Eric nak apa ambil cepat? Cepat. Nak apa ambil cepat? Letak dalam bakul cepat cepat cepat. Ha, nak apa ambil? Ambil. Ha, ambil semua. Okey, tak ada masalah. Terus ambil, habiskan pun tak apa. Yang paling last sekali pun dia ambil. Kedai nak jual apa dah? Ya Allah. Hari ni kat Miss Lola, kita nak buat challenge hari ni. Apa yang Eric pegang, kita kena beli. Macam tu. So, nampak tak dia dah tak sabar? Okay, sekarang hari ni dia yang akan shopping. Hari ni Eric yang akan shopping. Kita ikut dia, apa dia beli, apa dia ambil, kita bayar guys. First time ni, first time. Dia ada buat, dia ada letak. Gitu. Wah, oi. Dia ada buat. Nak tengok dia? Ayah tolong sikit. Okey. Lagi satu? Kedua. Okey. Cepat. Okey. Tak sabar dah nak tengok awak ambil apa ni. Jom, let's go. Okey. Letak. Alright. Jom, Eric tolak. Okey. Jom, Eric tolak. Okey. Jom. Ayah tolong. Dia nak duduk atas. Macam dia nak ambil barang? Kita bawa dia kat belakang sekali. Okey, dia dah tunjuk. Ni nama dia. Okey, mana yang bangun ambil. Okey, ambil apa nak? Okey, ambil. Okey lagi. Jom jalan. Muka dah ada senyum. Jom. Okey, lagi apa nak? Jalan. Cepat. Nak ni mana? Mana? Aiskrim tak boleh, kejap lagi. Okey, takut cair. Okey, jalan depan. Hujung dulu. Kita pergi belakang terus guys. Cepat sikit. Jalan ke? Okey, Eric. Okey. Cepat. Eric nak apa ambil cepat? Cepat. Nak apa ambil cepat? Letak dalam bakul cepat. Ha, nak apa ambil? Ambil letak. Okey. Lagi, nak apa lagi? Ambil. Ambil letak RM7.10. Ambil. Okey, letak. Okey, lagi. Lagi cepat. Ambil. Cepat ambil. Cepat. Okey, letak dalam bakul. Okey. Lagi. Okey, letak. Okey, lagi. Cepat ambil lagi. Nak apa? Cepat. Mampus aku. Cepat. Okey. Letak. Ambil. Senapang dah ambil lagi. Cepat. Nak apa? Nak tu? Cepat. Nak kereta? Okey, ambil. Alright. Okey, lagi. Lagi penuh bakul habis eh? Dah. Cepat. Dah. Okey. Dah. Okey, lagi. Cepat, nak apa? Cepat. Tu yang awak tengah pegang tu letaklah dulu. Yang tu letak dulu. Itu letak. Itu letak. Okey. Okey, lagi. Cepat. Ni mama punya, mama nak. Bang. Cepat. Nak apa? Okey, ambil. Okey. Letak. Okey, lagi. Lagi nak apa? Cepat mama bagi ambil ni. Okey, cepat. Letak. Cepat lagi. Lagi nak apa? Yang tu dah ambil tadi. Lagi? Jom sini pula. Sana pula, jap. Anak yang tu pula. Okey, ambil. Okey. Cepat. Okey. Letak. Atas kita ambil. Okey dah. Cepat. Letak.
cuba angkat-angkat dia tengok kat atas tu, ada dia nak. Okey. Cuba ya. Tengok. Okey. Ha, tengok, tengok kat atas. Okey. Lagi? Oh, nak tu, nak tu. Okey, ambil. Ha, okey. Okey, lagi? Lagi? Jalan lagi. Jalan lagi. Jalan lagi. Awak tangan je pegang tapi tak tahu apa benda nak diambilnya. Nak tu? Nak tu ambil. Okey. Dah kot mainan. Pergi tempat lain pula. Ni kita dah lalu. Okey, sini. Sampai sini. Sampai sini. Sampai sini. Okey. Cepat. Nak apa lagi? Ambil, ambil kalau nak. Ambil. Cepat, cepat. Sekali seumur hidup dia dapat peluang ni. Cepat. Okey. Okey dah. Okey dah. Okey. Kita tengok tempat lain pula. Okey, letak. Ha, letak. Dah pergi jalan bawah. Okeylah, cepat ambil barang-barang lain, cepat-cepat. Cari-cari lagi ni, kat sini. Sini apa nak? Cepat-cepat. Ha, pergi tengok apa nak. Cepat-cepat. Mainan tak boleh dah, mainan tak boleh dah. Pergi tempat lain pula. Biskut-biskut. Cepat. Ha. Ha. Okey, ambil, letak. Okey, lagi. Lagi. Okey, cepat. Lagi nak apa? Cepatlah, sini jom. Singkat. Ha. Ha, pergi bagi kat ayah cepat. Ha, cepat. Ha, cepat. Lagi nak apa? Dah ambil mainan lagi yang. Dah ambil mainan lagi yang. Okeylah. Lagi? Jom. Cepat, sini, cepat, sini. Cepat. Dah biarlah. Ha, cepat. Nak apa? Ha, ada biskut cepat. Ha, cepat. Dia pusing balik sana. Nak tu? Nak ni? Nak ni? Nak ni? Okay, nak ni? Tu. Nak mana? Ni. Nak lagi? Ambil bang. Angkat dia. Nak tengok kereta tu. Yang kereta tu lah. Eh, masalahnya ni kat tangan tu memang pegang terui ke? Okay, ambil 3. Okay, lagi. Tak apa, tak apa. Ambil je, ambil je. Okey dah. Dah ke? Lagi ke? Dah. Dah. Letak dulu, letak dulu. Letak dulu. Okey. Letak lagi. Makanan tu, tanah. Ayah dia bawa lagi daripada tempat mainan. Okey, cepat. Cepat. Okey, ambil. Okey, letak atas. Lagi? Lagi? Okey, pilih. Sudah tolak kat sini lah. Sudah kat sini. Okey. Ha, tolak. Okey. Ha. Apa? Tengok, tengok. Ada apa? Lagi? Kopok-kopok tak nak? Ha? Tak yang lain masuk. Cepatlah. Ha, jalan, jalan. Ha, cari, cari. Abang tak nampak dia, bang. Okey. Ha, okey, ambil. Naik atas, letak atas. Tak muat, tak muat. Bawah dah penuh, bawah dah penuh. Ha, oh. Ha. Penuh kat atas lah. Okey. Nak tu? Oh, untuk ayah. Okey, letak atas. Terima kasih. Okey lagi. Oh, okey. Letak lagi. Okey. Dah. Jalan. Dah. Oh, nak tu pula. Okey, ambil. Letak atas. Okey, lagi. Nak apa tu pula? Kacang pun nak ambil. Okey. Dah. Dah belum? Ambil lah. Cepat. Letak atas. Cepat. Okey. Lagi? Dah yang tu je. Itu je. Sini tak ada apa-apa nak. Tu. Ni kopok-kopok. Ni tengok. Dah jumpa dah. Okey. Nak tak nak? Tak jadi. Okey, cepat. Patah balik sana. Sini, sini. Sini, sini. Tengok sini. Okey. Cepat. Atas. Letak atas. Pandai. Okey, lagi? Lagi? Nak tu? Nak tu, ambil.
Okey, cepat. Okey. Pandai dia. Lagi? Tu depan-depan tu, sana. Tak nak? Habis dah? Cepatlah, nak apa? Mama tengok ni. Dengan tangan kat belakang. Haa, ambil. Haa, dia dah jumpa dah. Okey. Atas, atas. Bawah dah penuh. Okey, lagi. Alright. Alright, pandai dia. Okey. Tak muat dah. Haa, dah tak muat dah. Okey. Biar dia, biar dia. Biar dia ambil. Biar dia ambil. Tengok apa dia nak ambil lagi. Okey. Haa, okey. Okey, lagi. Okey, ambil je. Ambil. Okey. Nanti mama buka kedai ya. Oh, banyak betul. Okey. Lepas tu? Oh, jalan dah. Dah jalan dah. Dah jalan dah. Okey. Oh, nak yang tu. Nak yang tu. Nak yang tu yang. Nak yang tu. Koko jeli. Okey. Oh, nak yang tu. Okey. Letak atas. Nak bola pula. Nak mana? Ha, tu tak tahu nak bagi nak apa. Ha, tu. Alright. Okey. Cepat. Ui. Apa tu pula? Okey. Ha, ambil. Masuk bakul. Ha, pandai dia. Lagi? Oh, macam tu ha. Ui. Ha. Okey. Lagi nak apa? Ha, ambil. Nak tu. Ha. Letak. Oh, dah penuh. Dah penuh. Atas pula. Atas, atas, atas. Okey, lagi. Bang, betul kan tu jatuh nanti? Okey. Dia suka poni tu ke? Ambil lah. RM2 bang, nasib baik. Ambil, ambil. Ha, ambil semua. Okey, tak perlu masalah. Terus ambil, habiskan pun tak apa. Okey. Ada lagi satu yang tu tak nak, yang tu rosak, tahu. Yang tu rosak. Okey. Memang kau nak licin kan sebenarnya. Okey, nak biskut pula. Okey. Ah, cepat. Okey. Nak tu, letak atas. Letak atas sayang. Eric. Cepat. Little Pony. Cepat, dah nak penuh dah bakul. Cepat, dah nak penuh dah, cepat. Eric, cepat letak. Okey. Alright. Okey, lagi. Dah eh? Dah. Ada lagi? Nak air susu pula. Okey, boleh. Letak. Air susu pun boleh. Frozen. Okey. Oh, nak bola pula dah. Okey. Nak bola. Cepat.
Okey. Ada lagi ke? Ya Allah, dia nak ambil pula tu banyak-banyak pula. Okey. Lagi. Mampus korang buka kedai aku kat rumah. Kat bawah pula. Eric, dah. Ni last ya. Oh, ui, gerak. Oh, yo. Okay. Dah ke? 15 minit dah ni. Mama nak pintan, mama nak pitam dah. Cepat. Dia cakap last kan, dia macam macam dia lemah. Okay. Apa tu pula? Tu apa pula dah? Aduh. Okey dah, kita jalan tempat lain pula. Kita jalan tempat lain pula. Jom kita jalan tempat lain pula. Jom. Jom. Sana. Aduh. Nak lagi ke? Okey, ambillah. Tak apa. Ambillah. Ambillah semua. Memang tu sana, ayah sana. Mama nak buka kedai ke dah apa ni? Semua awak ambil. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, dia tak tinggal satu pun bang. Dia ambil lagi satu bang. Yang paling last sekali pun dia ambil. Kedai nak jual apa dah? Ya Allah. Serius kan, Eric? Aduh, kiki dah. Dah penuh. Eric dah penuh. Ya Allah, pening kepala aku. Eric, come here. Dah. Okay, akhirnya. Jom, let's go. Okay, last ya. Okay, oh nak susun. Pandailah dia. Tak puas hati lagi. Oh, nak susun balik. Oh, itu. Okay, nak ambil. Cepat. Okay. Ambil. Okay, cepat. Pandai dia. Tapi dah penuh. Dah penuh dah. Cepat. Okey, dah. Dah ya? Okey, dah. Dah eh? Dah kurang? Dah. Okey. Dah belum? Kalau okey, cakap okey. Jom. Dah. Biar dia tolak. Ya. Tolak. Ini kita bayar. Allah. Abang, sengit yang. Sempat lagi eh. Sempat lagi. Okey, letak. Nak letak sendiri. Nak letak sendiri yang. Okey. Okey. Letak. Okey. Dah tak muat dah. Oh, tak muat, letak balik. Tak muat, mama cakap. Okey. Ambil. Nak ambil. Kalau nak ambil. Letak sini. Ni muat lagi. Macam tu. Okey, dah. Okay, nak ambil apa? Nak yang tu pula. Okey, ambil dua sekali. Dia tak boleh satu sayang. Ambil dua. Ambil. Dia tak boleh satu. Dia dua sekali. Inilah. Ni coklat. Ni coklat tu strawberry. Nak mana? Ya, orang nak jalan. Sorry. Okey. Nah, cepat. Nak ke? Ambil, letak. Aduh. Dah ya? Ada lagi? Ada lagi sambal.
Dah. Belum. Nak air pula. Ni ni. Ni mama dia ambil ni ni lah. Okey. Pandai kau shopping ya? Nak satu je. Nak bawa. Okey dah eh, dah jom bayar. Jom bayar. Dah. Bayar boleh balik, boleh bayar. Alright. Ha, macam mana tu? Ha, letak atas. Okey, semua letak atas. Nak plastik ke? Nak. Ha, cepat naik, angkat naik letak atas. Okey lagi. Cepat letak atas biar kakak bayar. Eh, kakak bayar. Pengsan kakak bayar. Ha, cepat. Ha, okey. Pandai. Ha. Lagi. Cepat. So, inilah barang yang Eric beli guys eh. Ini adalah barang-barang yang Eric beli. Okey. Pengsan aku. Mama yang nak edit pengsan ni. Okey. Letak. Dia nak main dulu pula dah. Dia main. Bayar dulu. Okey. Okey, bayar. Buka kedai guys, buka kedai namanya. Okay, ni namanya buka kedai. Eric, bayar dulu baru main. Eric, bayar dulu baru main sayang. Nah dah, bayar dulu. Lagi tu banyak lagi. Nak pergi kau, nak turun. Alright. Dah. Okey. Nah. Aduh. Okey dah. Jadi kita tengok sales berapa. Ha, cepat tengok barang apa awak ambil. Ha. Okey tak? Okey. Ni barang awak ambil. Banyak tak? Banyak ke tak? 156 guys. Tak habis lagi. Ada banyak lagi ni. Nampak tu. Eri. Allah. Ada berapa 9 tu? 9 abang. Ada berapa? Nak pilih mana-mana. Dia kan tahu 9 apa. Nanti kakak dia. Ada ni. Untuk siapa? Tak abang ke? Tak abang eh? Abang. Mana awak pilih tak abang awak ya? Letak nak bayar. Okey nak bayar. Bayar. Bagi kakak. Okey. Okey tu total je guys. Alright. Banyak dah. Nak pintu nak bayar. Cepat. Dah. Seronoknya. Dah pesan tu pegang hatu. Pegang. Hari ni saya belanja banyak ni. Dah. Ah, angkat. Oh. Ni. Oh. Ini Eric. Eric, tu. Tu, macam mana kat belakang tu? Jom. Bye-bye semua. Bye-bye. Berat. Bye-bye.
Berat bang. Ayah pegang, ayah pegang. Lagilah. Sabar, sabar, sabar. Dia nak pegang. Eh, dia nak ambil barang. Oh, oh nak yang tu. Okeylah. Okeylah. Bye-bye. Bye-bye dulu. Eric, bye-bye dulu. Eric. Bye-bye dulu. Bye-bye. Terima kasih korang sebab tengok video ni sampai habis. And yap, kalau korang tak subscribe lagi, nak tak tolong korang subscribe and follow IG Ina and like Ina punya video as well. Comment lah kalau korang nak komen. Okay, bye. Muah-muah-muah.